Hello sekali lagi dan selamat pagi. Alhamdulillah kita bertemu lagi pada pagi yang berkat ni, insyaAllah. Hari nisfu Syakban ya. So nisfu Syakban ni adalah malam nisfu Syakban tu malam yang kedua dah, yang paling mulia selepas malam Lailatul Qadar. Okay. Alhamdulillah kita sihat dan dapat meneruskan rutin kita belajar secara online dari rumah masing-masing. Okay, so hari ni kita akan masuk topik yang terakhir dalam chapter electrostatic in medium, iaitu dikenali juga dengan uniqueness theorem. Kita akan tengok macam mana nak solve problem electrostatic menggunakan laplace dan juga Poisson Equation. Okay. Jadi insyaAllah kita akan mulakan kuliah pada hari ini. Saya nak admitkan rakan lain. Okay. Jadi sebelum ni, dalam topik-topik sebelum ni kita dah belajar beberapa approach untuk mendapatkan electric field. Okay. First kita dah belajar 3 method, iaitu first Coulomb's law. Ini daripada charge distribution kita boleh dapatkan kita punya electric field E melalui Coulomb's law, Gauss law, dan daripada gradient kita pun boleh dapatkan kita punya E field daripada potential lah, daripada potential kita dapat kita punya E. So ini adalah metod yang kita dah pun belajar sebelum ni. Dan hari ini insyaAllah kita akan teruskan dengan metod keempat untuk mendapatkan electric potential. Ini dikenali dengan uniqueness theorem. Di mana uniqueness theorem ni dia ada beberapa condition yang diperlu patuhi, iaitu area properties ataupun regional condition dan boundary condition. Okay, di mana ada situasi yang kita tak boleh dapatkan the general charge ataupun field distribution, tapi kita ada nilai-nilai pada limit tertentu. Jadi menggunakan nilai-nilai pada boundary ni kita boleh dapatkan juga kita punya E field. Okay. Jadi uniqueness theorem ni pula dia menyatakan yang solution untuk electrostatic problem. So electrostatic problem ni adalah mendapatkan electric potential lah, solution. Dan ia adalah unik jika untuk for a specified region if uniqueness theorem is obeyed. Okay. So ini adalah kita punya solution, iaitu voltage. Okay. Dan given and this solution is bounded by region and juga dia punya boundary. Okay. Dan solution ni adalah unik untuk all these given conditions only. Okay. So kita tengok sedikit derivation untuk mendapatkan kita punya method tu lah, Poisson dan Laplace equation. Jadi kita akan mulakan dengan kita punya Maxwell equation. Divergence of D equal to rho V. Dan daripada divergence of D tu kita gantikan dengan epsilon E. Okay. So kita dapat divergence epsilon E equal to rho V. Dan daripada gradient punya formula minus gradient V equal to E, kita boleh kembangkan lagi kita punya equation tu. Okay. Dan kita akan dapat sebab kita masukkan yang gradient tu, kita akan dapat
divergence of gradient V equal to minus rho V divided by epsilon. And ini adalah akhirnya kita akan mendapat kita punya Poisson Equation. Di mana delta square V equal to minus rho V over epsilon. Okay. Okay. Jadi yang dikatakan defined by region ni, ada dua pula region dia. Defined by region ni adalah sama ada definition region ni akan membezakan sama ada kita akan solve tu menggunakan laplace equation ataupun Poisson equation. Okay. Jika rho V kita ada nilai bukannya kosong, jadi dia akan solve menggunakan Poisson equation yang tadi tu. Tapi kalau rho V kita kosong, jadi kita punya equation tu equal to 0, equal to 0, dan ini dikenali sebagai Laplace equation. Jadi region tu sama ada dia Laplace ataupun Poisson, macam mana kita gunakan bergantung kepada kita punya nilai rho V sama ada 0 or non-zero. Okay, jadi untuk solve kita punya Laplace dan Poisson equation, kita akan menggunakan formula yang di dalam slide ni untuk ketiga-tiga koordinat lah, Cartesian, cylindrical dan juga spherical. Okay, jadi kalau kita tengok daripada sini kita boleh dapatlah nilai V tu. Dan daripada V tu kita boleh dapatkan field-field yang lain. Kita boleh dapatkan parameter lain seperti E, D lagi, C, macam lah lagi. So katakanlah kita nak solve gunakan Laplace equation di mana delta square V equal to 0, dan daripada formula ni kita ada 3 dimension lah, X, Y and Z. Tapi untuk khusus kita ni kita akan hanya solve one dimensional problem. So dia akan vary in just pada satu direction saja, sama ada X, Y ataupun Z. Jadi ini akan lebih mudah lah untuk kita solve. Polarization tajuk ni tak ada kena-mengena dengan topik hari ini. Okay, so macam mana kita nak kita tengok lagi method kita Okay, katakanlah V ni and only vary in X direction, jadi kita akan ambil hanya delta square V over delta X square equal to 0. Y dan Z kita tak consider. Jadi kita tak akan terus differentiate, tapi kita akan dapatkan V tu dengan cara integrate. Jadi untuk dapatkan V tu kita akan buat double integration, step by step. Okay, contohnya kita nak dapatkan V untuk equation ni, kita akan integrate kedua-dua belah lah. Jadi integrate first, dekat bahagian kiri ni kita akan dapat del V over del X equal to, bila kita integrate 0, kita akan dapat A. So kita akan dapat yang first equation ni daripada kita punya first integration. Okay. Second integration ni kita akan integrate pula del V over delta X ni. So bila kita integrate, kita akan dapat V. Dan yang sebelah kanan ni bila kita integrate A, kita akan dapat AX plus B. Okay. Jadi kalau tengok kita V ni is then equal to AX plus B. So apa nilai A dan B? A dan B ni variables yang kita akan solve menggunakan boundary condition. Okay, kita tengok first example.
Untuk first example, kata let's say assume kita punya charge density rho v is equal to rho naught x divided by a. Jika a equal to 0 at x equal to 0 and v equal to 0 at x equal to a, find v and e. Okay. So daripada sini kita boleh, first kita kena tentukan regionnya dan juga boundary. Apa boundary conditions yang terlibat. Jadi saya akan unmute-kan you all, so you all boleh bagi respon lah. Apa yang ada kat sini? Yang tak. Okay, so you all boleh ni unmute. Okay, so regional untuk case ni, kita nak solve guna apa? Laplace ataupun Poisson? Ya? Laplace. Laplace. Okay, ada yang cakap Laplace. Yang lain-lain ada tak? Jawapan lain. Laplace. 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 Okay. Semuanya Laplace. Okay. So kenapa you all ni kata kita gunakan Laplace? Sebab equal to 0. Oh, equal to 0 dia punya ni. So mana nak E, X, V Mungkin equal lah. to 0. Okay. Okay. Terima kasih jawapan yang diberikan. Jadi kita tengok kita slide sebelum ni. Apa condition regional sama ada Laplace ataupun Poisson. Okay, yang kita nak tengok equal to 0 or not adalah rho V sahaja. Jadi kalau dalam example ni, rho V kita equal to 0 ataupun tidak? Tidak. Tak kan? Jadi rho V kita ada nilai, dia bukannya kosong. Jadi untuk case ni, kita akan solve menggunakan Poisson. Okay, itu satu Poisson. So kita akan dapat first equation kita. Ya. Kemudian boundary condition dia pula adalah pada x equal to 0, e kosong. Pada x equal to a, v kosong. So ini adalah maklumat yang define kita punya boundary. Ya. Okay, so kita tengok solution dia step by step. Okay, first since rho v kita bukannya 0, ada nilai, jadi kita akan solve menggunakan Poisson Equation. Okay. Daripada Poisson Equation ni kita akan dapatkan v. So kita dapatkan v dengan kita integrate double integration. Kita integrate belah kiri ni ke kedua belah lah, kedua belah sebanyak 2 kali. So bila kita integrate first integration, kita akan dapat minus rho x divided by a epsilon. Kita akan dapat apa yang ni? Kita akan dapat yang ni x square over 2 kan? X square over 2 multiply dengan yang nilai dalam ni lah. Kan? Plus dengan A1. Plus A1. So bila kita buat lagi sekali integration, yang x square over 2 tu akan jadi x cube divided by 6. Okay. Plus A1x plus A2. So ini adalah equation V tu selepas kita buat double integration. Okay. Okay. So kita dah dapat V. Soalan tu minta E dan V juga kan? Jadi macam nak relate antara E dan V tu kita boleh menggunakan gradient lah. Gradient of V equal to minus E. So daripada V ni kita apply equation gradient. So kita akan dapat rho naught x square divided by 2a epsilon minus a1. Okay. Siapa pula yang buka tu?
Akan mute sekejap. Okay, so saya teruskan Okay, so kita dapat daripada gradient equation ni kita akan dapat kita punya nilai E. Dan kemudian kita akan tengok pula macam mana nak solve, nak dapatkan A1 dan A2 menggunakan boundary conditions. Okay. So, kita tadi ada dua conditions kan. At X equal to 0, E is equal to 0. Jadi A1 kita pun equal to 0. Okay. Sebab X kita kosong, E kosong, A1 kita pun kosong. So at X equal to A, V equal to 0. Jadi kita akan tengok equation untuk V pula. So kosong sama dengan yang ni kita gantikan X dengan A. So X equal to 0. Sorry. Okay, A1 tadi dah equal to 0. Okay, jadi kita masukkan kat sini tengah-tengah jadi kosong lah. So kita akan dapat kosong plus A2. Jadi A2 kita adalah yang ni, yang empat ni bila kita pindahkan ke sebelah kiri. So sekarang ni kita dah dapat A1 dan A2. So dah dapat A1 dan A2, you all boleh tak selesaikan? Okay. So bila kita dapat nilai A1 dan A2, kita just masukkan nilai A1 dan A2 ni ke dalam kita punya equation V. Okay. Jadi sesalah kita dapat kita punya equation V dan E1 ni kita masukkan juga dalam equation E, kita akan dapat jawapan untuk E field. So, kedua-duanya in functions of X lah, dan other variables. Okay. So kita ada nilai A1 dan A2, kita just masukkan dari equation untuk E dan V. Dan kita akan dapatlah nilai E dan V kita. Okay. So ada soalan tak setakat ni? Saya laju je. Madam. Ya? Yang E tu macam mana? Macam solve. Yang ni kan V kan? So yang E ni dapat macam mana daripada value A dengan A1 A2? Okay. Kita dapat daripada ni. Step 3 ni. Alright. Okay. Okay. So kita selesaikan gradient V lah. Kenapa? Ada soalan lain tak? Semua faham Faham. Tak ni faham. Okay. Tak faham. Jadi kita akan tengok example seterusnya untuk laplace ni pula. Ya? Okay. So untuk example 2, kita find V1 and V2 in the region 1 and 2. So cari V1 dan V2. Okay. So kita diberi satu plate capacitor di mana dielectric di antara dua konduktor ni terdiri daripada dua jenis dielectric lah yang berbeza epsilon dia. Epsilon R1 untuk region 1, epsilon R2 untuk region 2. Dan kita assume V equal to V0 at Z equal to L. Pada ketinggian L ni, so tinggi kita punya plate ni adalah L. Dan pada ketinggian L, V equal to V0. Pada ketinggian pada L, Z equal to 0, V equal to 0. So, masih menggunakan Cartesian. Kali ini yang berubah, kita nak yang berminat adalah pada direction Z lah. Okay.
So untuk kes ni rho V kita berapa? 0 ataupun tidak? Okay, rho V kita Soalan ni tak state value rho V kan madam? So awak kena dapatkan nilai rho V tu daripada previous punya knowledge. Maksudnya apa yang dah belajar dalam formula rho V. Formula rho V. Dia lebih kepada pemahaman lah berkenaan dengan topik dielectric, konduktor. Daripada lesson kita yang hari Selasa kan, yang Khamis tu. Okay, so rho V tidak diberi. Jadi macam mana kita nak pastikan rho V kita tu ada nilai ke ataupun tak ada nilai? Ramai juga yang join lambat ni, dah nak setengah jam dah. Ya, ada yang nak respon ke? Tak tahu. Ya? Cuba you all ni agak cuba ingat balik waktu saya ajar berkenaan dengan dielectric. Apa yang berlaku pada ni? Kita punya dielectric. Okay. Untuk kapasitor dia punya charge dia dekat mana? Non-conductor. Bukan medium, kalau dua kapasitor total charge 0 Dua kapasitor. Tak. Tak Dia apa tu? Kita ada ni charge pada surface kan? Untuk konduktor. Okay. Untuk capacitance, charge kita adalah pada surface konduktor tu. Jadi di dalam dielectric tu tak ada lah. Tak ada charge. Jadi dalam dielectric kita tu, rho V kita is equal to 0. Rho V equal to 0. So you all recall kan, contoh-contoh capacitance sebelum ni kan, kita you all punya charge rho S semua dekat surface kan. Jadi kat bahagian dielectric tu dah tak ada ni lah, tak ada charge, free charge. Tak ada free charge. Jadi rho V tu equal to 0. Jadi rho V kita equal to 0, then kita solve menggunakan Laplace. Okay, bagus. Okay, kita gunakan Laplace. So kita dah tahu kita solve menggunakan Laplace equation. Okay, jadi untuk Laplace equation, so delta square V tu equal to 0. Okay, dan kita ada boundary condition. V equal pada Z equal to 0, V pun 0. Pada Z equal to L, V equal to V0. Okay, so cuba you all dapatkan ni equation tu. Selesaikan double integration untuk dapatkan V. AX plus B. Ya. Macam ada dengar suara je.
A X plus S plus B. AX plus B. Okay. Alright, so kita akan dapat yang in general dia punya equation ni macam tu lah. AX plus B ataupun apa-apa nilai constant ni. Kita akan ada dua equation lah untuk V1 dan V2. So yang nampak sebelum ni kita just consider satu sahaja tau. Kita ada satu je lah V yang kita perlu cari dalam example sebelum ni. Tapi kali ni kita ada dua. Sebab kita ada dua electric dengan region berbeza. So kita boleh wakilkan dengan dua V equation. V1 dan V2. Okay. So to solve menggunakan double integration, kita akan dapat V1 equal to, saya bagi kat sini A1 dan A2 lah. Jadi A1Z plus A2, V2 equal to A3Z plus A4. Okay. Okay. Selain daripada tu, kita ada melibatkan 1, 2, 3, 4 kan? Empat constant yang kita tak tahu kan? Constant variable yang kita tak tahu. A1, A2, A3, A4, jadi kita kena dapatkan relationship yang lain lah. So kita tengok pada L1. Bila? Pada L1 V1 is equal to V pada L1 pada L1 ni V1 sama dengan V2. Dan sebabkan dia dielectric, kita boleh tengok boundary condition adalah D1N equal to D2N. So first pada Z equal to 0, V is also equal to 0 kan. Jadi untuk Z equal to 0, V yang terlibat adalah V pada region 1 kan. Pada ni Z equal to 0, jadi kita akan melibatkan V1 pada region 1. Jadi kita ambil equation untuk V1, kosong sama dengan Z kita kosong juga, jadi sama dengan A2. Jadi A2 kita adalah kosong. Okay. Faham tak setakat ni? Boleh follow ke? Boleh. Boleh Okay. Pada Z equal to L, V equal to V0. Okay. Pada Z equal to L, kat sini V equal to V0 dan kita pada region 2, V2. Jadi kita ambil equation tu, jadi V0 is equal to A3L. Kita gantikan Z dengan L, A3L plus A4. Okay, so kita boleh dapatkan A4 equal to just V0 minus A3L. Okay. So kita dapat A2 dan A4, A3 and A4. Kita nak cari lagi lah A1 apa, A3 apa. Okay. Pada Z equal to L1, Z equal to L1 and D1N equal to D2N, kita boleh menggunakan equation gradient V lah, equal to minus E. Jadi kita just masukkan untuk tukarkan D, D1N equal to D2N. Okay. Dan ini mewakili D equal to epsilon E, epsilon 1E dan epsilon 2E2. Jadi kita dapat satu lagi lah equation. So kita dapatkan, kita
kemudian kita kena solve lah partial differentiation untuk V1. Okay. Mana V1 adalah A1X plus A2, jadi bila kita differentiate over Z, kita akan dapat A1. Dan yang sebelah kanan pula, kita akan dapat A3. Bila kita buat partial differentiate V1 and V2. So, dari sini kita akan dapat E1, epsilon 1 A1 equal to epsilon 2 A3. Okay. Dan kita dapat A1 is equal to epsilon 2 E1 times A3. Dan pada L1 juga, V1 equal to V2. Okay. Jadi, A1 L1 plus A2 equal to A3 L1 plus A4. Ini adalah pada L1 lah. Jadi, ini pada point yang L1 ni. Yang kita tengah buat sekarang ni. Okay. Jadi, tadi kita dah tahu, kita dapat nilai untuk A2 dan A4. Jadi, kita masukkan ke dalam equation ni. Okay. Dan kita kita ada A3 lah sebutan A3 ni. So kita boleh kumpulkan A3 dan kemudian kita akan dapat solution untuk A3. Okay. So V0 epsilon 1 plus epsilon 2 L1 minus epsilon 1 L1 plus epsilon 1 L. Okay. Dan kita tahu L is equal to L2 is equal to L minus L1 kan. Jadi kita boleh simplify sikit lah equation ni pada yang bawah ni. V0 epsilon 1 divided by epsilon 2 L1 plus epsilon 1 L2. Okay, so kita dapat A1 dan A3 kan. So kita dapat A1, A2, A3 dan A4. Kita dapat keempat-empat nilai ni A1, 2, 3 dan 4. Jadi kita boleh masukkanlah nilai A1, 2, 3, 4 ini ke dalam kita punya equation V1 dan V2. So this V1 is correct for Z between 0 to L1 dan untuk V2 pula daripada L1 ke L. So kita just masukkan nilai A3, A4. Okay. So, ini adalah solution untuk V dan V pada region 1 dan region 2. Okay. So ada soalan tak? Hello? Tinggal lagi 1 minit ni. Aku tak tahulah boleh. Harap boleh join lah. Hari tu saya dah schedule dia bagi ni unlimited.
Saya admitkan kawan. Okay, ada soalan tak setakat ni berkenaan dengan example? Oh, boleh nampak ke saya punya screen? Boleh nampak. Yang Zoom convert tu nampak juga Yang Zoom converting the meeting recording tu nampak tak? Zoom converting recording. Tak. Okay. Alright, langsung tu. Tak ada. Nampak slide dia lah Okay. So basically untuk Laplace dan Poisson uniqueness theorem ni, kita perlu daripada problem tu kita carilah dia punya region. Okay. Adakah rho v itu equal to 0 ataupun tidak, dan kemudian kita selesaikan kita dapatkan equation untuk v tu berdasarkan daripada equation daripada integration tu kita dapatkan kita punya v. Okay. Dan kemudian menggunakan information daripada boundary tu kita boleh selesaikan kita punya A1 dan A2 tu lah. Okay. Jadi kita tak ada exercise lah untuk Laplace dan Poisson ni. Sebab saya ingatkan you all dah nak test kan. Ya? Okay, ini just exercise untuk jawapan untuk exercise yang sebelum ni you all hantar lah. Okay. Jadi kalau tak ada soalan, saya just nak bagi announcement. Sedikit announcement yang minggu hadapan kita akan buat quiz on Coulomb's law and Gauss law. Jadi quiz ni saya akan cuba buat online e-learning. Di antara tujuan dia adalah untuk saya tengok jugalah you all punya ada masalah ataupun isu ataupun tidak dari segi capaian internet student kan, untuk sebelum kita buat test yang benar lah. Okay. So basically kita dah habis chapter 1, cuma kita akan ada quiz-quiz bukan chapter 1, chapter electrostatic. Jadi cuma kita akan ada quiz-quiz yang berkaitan dengan electrostatic juga lah. Disebabkan you all punya ujian 1 dan ujian 2 masih berkenaan dengan electrostatic. Okay. Dan insyaAllah selepas tu kita akan mulakan dengan chapter baru lah, chapter magnetostatic. Jadi sebelum ni kita assume kita ignore dulu medan magnet, kita fokus pada medan elektrik sahaja, electric field. So next kita akan next Thursday kita akan mula dengan medan magnet. So yang ni kita ignore electric field dan kita assume hanya ada magnet field sahaja. Okay. So saya harap you all boleh bersedia lah untuk quiz minggu hadapan. Okay, ada soalan ke? Tak ada. Ada. Tapi nanti kalau ada soalan tanya aku. Alright. Apa ni cuma ada ura-ura lah yang ada cadangan untuk menunda you all punya test 1. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Mungkin korang ni marah sebab asyik tunda je. Okay.
Tunda tu mungkin dalam